Terima kasih, patu kawan juga ada 15 minit nih. Eh. Ya, terima kasih tansy yang dipertua atas ruang berbahasan yang diberikan kepada patu kawan. Mewakili Pulau Pinang, kami amat berterima kasih dengan projek serta inisiatif yang telah tersenarai dalam pembentangan belanjawan 2026. Walaupun negara bertepan dengan cabaran ekonomi semasa, kerangka pelanjawan madani keempat berpaksikan rakyat yang mana memastikan kerajaan mempunyai kemampuan menyediakan kemudahan untuk rakyat, mencipta pekerjaan, menjana pendapatan dan meringankan kos sara hidup rakyat secara keseluruhan telah berjaya dibentangkan. Dalam pada itu, pengukuhan institusi yang difokuskan juga dapat menjamin negara ini dapat diselamatkan dalam tempoh jangka panjang. Meneliti intipati pelanjawan rakyat, patukawan merasakan bahawa sudah tiba masanya juga sebuah perjanjian yang telus dan luhur Antara kerajaan persekutuan serta kerajaan negeri dimeterai berhubung perkongsian hasil cukai negeri atau pulangan kembali kepada hasil kutipan yang dikutip kepada setiap negeri. Modal perkongsian hasil persekutuan negeri dan pindaan perlembagaan sedia ada bagi mencapai modal perkongsian yang lebih relevan serta memanfaatkan rakyat negara ini adalah wajar digubah pada kadar segera. Pulau Pinang komited menawarkan hasil pulangan cukai daripada sektor perindustrian, pelancongan, perumahan dan hartanah negeri ini kepada negara. Ini termasuk tawaran beribu-ribu ekar tanah berindustrian baharu bagi menyuntik pembangunan perterusan kepada negara. Pada masa sama, Negeri Pulau Pinang juga senantiasa bersedia menawarkan segala kepakaran hasil-hasil yang diperoleh demi pembangunan Malaysia secara bersama. Pada mesyuarat Menteri Besar dan Ketua Menteri dengan Perdana Menteri yang ke-147 Petarik 7 Oktober 2025 Memorandum cadangan semakan model perkongsian hasil di antara Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri melalui penubuhan Suruhanjaya Geran Persekutuan Negeri yang disediakan oleh Pulau Pinang tidak diterima untuk dibentangkan bagi pertimbangan. Lazimnya perkara ini adalah wajar dipincangkan kerana logiknya sekiranya sesebuah negeri bukan hanya terhad kepada Pulau Pinang mempunyai sumber kewangan yang kukuh maka ia akan terus mampu menyumbang serta memberi impak positif kepada pembangunan negara secara keseluruhannya Daripada berbilion-bilion hasil yang Pulau Pinang sumbangkan kepada persekutuan, kita hanya harapkan perkongsian sebanyak 20% atau sewajarnya. Peratusan ini juga boleh dikaji mungkin secara berperingkat pada kadar bersesuaian. Dalam pada itu, Pulau Pinang juga sedar bahawa perkara ini perlu dikaji sedalam-dalamnya Sehubungan itu, Pulau Pinang mencadangkan agar ditubuhkan sebuah suruhan jaya khas bagi mengkaji cadangan ini yang bukan hanya untuk Pulau Pinang tetapi juga semua negeri di Malaysia. Tan Sri yang dipertua, negeri Pulau Pinang juga menawarkan penubuhan sebuah pusat kewangan ekonomi khas iaitu pusat kewangan antarabangsa bagi merancangkan pertumbuhan ekonomi negeri dan negara secara berterusan dalam pelan jangka panjang. Namun, menerusi maklum balas rasmi yang diterima, Kementerian Perkaitan menyatakan ketidaksediaan perhubung pelaksanaannya. Walau bagaimanapun, Pulau Pinang berharap agar kepimpinan yang diterajui oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dapat dan akan terus memberikan tunjuk ajar seterusnya merealisasikan perancangan ini agar Pulau Pinang dapat memperbagaikan kebakaran sedia ada dan paling utama adalah kita memerlukan sebuah katalis ekonomi yang baru agar tidak kekal terbantut sebagai sebuah negeri berasaskan perindustrian elektrik dan elektronik E&E serta pelancongan semata-mata. Menyentuh mengenai pembangunan Silicon Island di selatan Pulau Pinang yang kini keluasan tambakannya telah mencapai 250 eka. Kerajaan Persekutuan bakal memperoleh manfaat daripada cukai pendapatan serta korporat pelaburan langsung asing dan lain-lain kesan positif kepada pembangunan negara secara menyeluruh. Justru negeri Pulau Pinang berharap agar perhatian seperti pemberian insentif dalam bentuk pengecualian cukai melibatkan antara lain cukai duty import serta cukai jualan, kelonggaran mengambil bekerja mahir warga asing dan lain-lain dipertimbangkan oleh kerajaan persekutuan sebagaimana permohonan rasmi yang dikemukakan pada bulan Mei 2022 kepada pihak berkuasa pelaksanaan koridor utara Tan Sri Yang Dipertua Pelanjawan 2026 boleh menjadi penentu sama ada negara kita mampu kekal berdaya saing dalam perlumbuhan teknologi global yang kini didominasi oleh kepantasan, bakat dan inovasi. Sebagai sebuah negeri berasaskan perindustrian kini, Pulau Pinang melihat pelanjawan ini turut menunjukkan hasrat yang jitu untuk memperkukuh asas semikonduktor negara. Namun begitu, keperkesanannya adalah amat bergantung kepada kecekapan pelaksanaan dan tahap koordinasi dalam memastikan peruntukan disalurkan dapat diterjemahkan kepada inovasi yang membawa nama buatan Malaysia di bersada global. Dalam pada itu, incubator semikon start khas untuk syarikat pemula semikonduktor juga dilihat sebagai inisiatif positif yang petujuan melahirkan juara tempatan dalam kerangka Strategi Semikonduktor Kebangsaan atau NSS Namun harus ditekankan bahawa ia perlu disokong oleh kemudahan serta kelengkapan infrastruktur reka bentuk yang lazimnya berada di luar jangkauan syarikat permula Pulau Pinang juga bangga dengan perhatian yang terus diberikan kepada pelaksanaan program pendidikan dan latihan teknikal dan vocational TVET yang mana modulnya adalah dari Penang Skill Development Center sendiri. Justru adalah wajah Penang Skill Development Center atau PSDC terus diberikan perhatian dalam usaha mempelopori pelaksanaan program perkenaan di peringkat nasional. Menyentuh mengenai ekspek keterjaminan rantaian makanan. Negeri Pulau Pinang ingin berterima kasih kepada Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan serta Institut Penjelidikan dan Kemajuan Pertanian Malaysia, MADI yang sudi bekerjasama bersama Fujian Agriculture and Forestry University sebuah institusi penyelidikan pertanian utama di wilayah Fujian, China untuk meneroka teknologi penanaman padi ratun atau ratten rice. Kaedah tersebut membolehkan padi dituai dua kali dengan hanya sekali tanam dan sekiranya berjaya ia akan membuka lembaran baharu dalam industri pertanian padi negara. Berlandaskan ini, Pulau Pinang bersedia menjadi negeri pengasas kepada pelaksanaan teknologi tersebut dan kemudian dikongsi bersama dengan negeri-negeri lain bagi mengganti kaedah tradisional iaitu sekali tanam, sekali tuai kini. Sebagai tambahan, adalah diyakini dengan aplikasi teknologi baharu ini, Pulau Pinang akan terus mampu menyumbang kepada produktiviti padi dalam negara kita. Tan Sri yang dipertua, secara dasarnya pembangunan merupakan sebuah perjalanan dan selain terus memakhiri kebakaran sedia ada, adalah wajar ia dikembang serta diperbagaikan sejajar peredaran semasa. Pulau Pinang komited menyumbang segala yang diperoleh dan pada masa sama menawarkan segala kepakaran yang kami miliki demi pembangunan perterusan negara kita. Berlandaskan itu adalah wajah beberapa pendekatan dikaji, ditambah baik dan dikemas kini selaras keperluan serta demi kesepakatan bersama rakyat negara kita. Sekian terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Baik, terima kasih.